Okay. So, number three, the driver of a pickup truck going 100 km/h applies the brakes, giving the truck a uniform deceleration of 6.5 m/s² while it travels 20 m. Okay. Masa SPM dulu, soalan macam ni memang ada dalam linear motion, dalam chapter linear motion. Okay, beza dia sekarang ni, soalan sekarang ni physical quantity, value yang dia bagi tu tak semuanya dalam SI unit. Okay, so kamu kena identify yang mana satu yang bukan SI unit, yang mana satu yang memang dah dalam SI unit. Kalau masa SPM dulu, dia bagi semua dalam SI unit. So, senanglah. Kamu just pilih formula yang sesuai dan kamu just substitute sahaja value yang dia bagi tu dalam formula. Okay. Tapi sekarang ni, ada yang value yang dia bagi dalam SI unit dan ada yang bukan. Okay, kalau kamu tengok kat sini, 100 km/h ni adalah initial velocity U. Tapi, kilometer per hour ni bukan SI unit. So, sebelum kamu selesaikan ataupun masukkan dalam formula, kamu mesti tukar dulu U ni kepada SI unit. Walaupun kamu tengok soalan nombor 3A ni, dia nak speed of the truck in kilometer per hour at the end of the of this distance. Maksudnya dia nak final velocity. Walaupun final velocity dia nak dalam kilometer per hour, kamu kena tukar juga U tu, semua physical quantity ni kepada SI unit dulu. Sebab apa? Okay, cuba kita tengok. Okay, kita tengok dulu formula mana kita nak pilih. Sekarang ni kamu ada U 100 km/h. Okay, this is given. And then dia bagi deceleration. Deceleration maksudnya dia decelerate. Decelerate maksudnya dia decrease, dia decrease speed. So kat sini ada tanda negatif. Negatif 6.5 m/s². And then distance. Distance is given, it is 20 m. Okay, so semua ni diberi ya. Okay, kalau kamu tengok, unit bagi acceleration adalah meter per second squared. Unit bagi displacement adalah meter. Ha, jadi dia tak setara lah kalau kamu nak masuk dalam dalam satu formula. Faham tak? So, kamu kena tukar dulu. U 100 km/h ni kepada meter per second. Okay, kilometer per hour. Okay, h to the power of negative 1. Maksudnya h ni ada kat bawah. Okay. So, kamu perlu tukar kilometer kepada meter, hour kepada second. Okay. So, kilometer tukar kepada meter times 10 to the power of 3. Dan nak tukar hour kepada second, maksudnya kita tukar hour kepada minit. So, times 60. And then, minit tukar kepada second times 60. Ataupun kamu terus buat times 3,600. So, maksudnya kamu dah tukar daripada hour kepada second. So, 100 to the power of 3 over 3,600 equals to 27.78. Okay. So, yang ni adalah initial velocity U dalam unit meter per second. Lepas baru kita masuk dalam formula. Okay. Dan kita akan dapat V dalam SI unit. Lepas tu baru kita tukar kepada kilometer per hour. Sebab soalan dia nak
unit V dalam kilometer per hour. Tapi kalau tak ada ni, tak ada disebut dia nak dalam kilometer per hour ni, orang tak payah tukarlah. Biar je unit dia dalam SI unit iaitu meter per second. Okey? Faham tak kelas? Faham. Okey. So kita ada U, ada V, ada S. Kita nak cari kita ada U, ada A dan ada S. Kita nak cari V. V is the unknown that you have to find. So formula mana yang sesuai? V squared equals to U squared plus 2AS. Okay, V is the unknown. U mesti dalam SI unit. Okay. And then A, deceleration, negative 6.5. So negative sign pada acceleration tidak menunjukkan direction. Negative sign pada acceleration menunjukkan dia ni decelerate. Dia kurangkan halaju dia. Dia kurangkan laju dia. Kalau masa Melayu, nyah pecutan lah. Okay, tanda negatif pada acceleration tidak menunjukkan direction. Tanda negatif pada U, V dan S, yang tu tunjukkan direction. Okay, so yang ni gantikan displacement dia 20 meter. So kalau dia tak sebut objek ni bergerak to the right ke, to the left ke, upward atau downward, so kita boleh buat assumption kata dia move to the right lah. Okay, dia apa ni, dia move to the right sebab yang ni kategori dia pada X component tau. Dia on ground. Okay, kereta dekat ground lah, betul tak? On ground level. Jadi dekat X component lah, apa ni, dia dekat X component. Jadi dia ni linear motion. Tapi kalau dia bergerak, disebut dia bergerak secara menegak, maksudnya dia drop ke, dia turn upward ke, so yang tu kategori free fall. Okay, okay, yang tu kategori free fall. Okay, tak apa, kita siapkan yang ni dulu. So yang ni positif lah. Okay, now yang displacement tadi positif lah. Okay, so dapat berapa V? 22.62. 22.62 dalam unit meter per second. Lepas tu baru boleh tukar. Okay, lepas tu tak boleh kamu terus masukkan U dalam kilometer per hour. Okay, sebab dia tak setara lah. Sebab unit acceleration tu meter per second squared, dan unit distance adalah 20 kilometer. Ataupun kamu buat macam ni, kamu tukar unit deceleration kepada kilometer per hour squared dan tukar unit distance kepada kilometer. Tu lagi banyak nak tukar, betul tak? Lagi lambat, betul? Betul. Ni kita tukar satu je. Kita tukar U je kepada unit meter per second. At the end, kita akan dapat V dalam meter per second. Lepas tu barulah kita tukar daripada meter per second okay, meter per second S dia terbawa off negative 1, maksudnya S ni ada kat bawah. Okay, second ni ada dekat bawah. Okay, so kita nak tukar daripada meter kepada kilometer dan second kepada hour. So nak tukar okay, nak tukar meter kepada kilometer times 10 to the power of negative 3, second kepada hour bagi, okay, divide dengan 3600. Jadi dapat apa tu? 22.62 to the power of negative 3 3600. So dapat 81.43 kilometer per hour. Okay, ini soalan A lah.
Okay, so careful lah. Tengok dulu physical quantity yang dia bagi tu dalam SI unit ke bukan. Kalau dah memang SI unit, okay. Boleh masuk terus. Kalau bukan, tukar dulu. And then, kamu kena alert dengan direction. Okay, kena alert dengan direction. Maksudnya kat sini, kamu kena alert positif negatif tu. Okay, soalan tak akan bagi sign convention dia. Kamu yang kena decide daripada maklumat-maklumat yang dia bagilah. Okay. To the right. Positive. To the left. Negative. Upward. Positive. Downward. Negative. Okay. Soalan B. How much time has elapsed? Dia cari T. So, yang ni boleh pilih lah mana-mana formula yang sesuai. Okay. Saya nak pilih yang ni. V equals to U plus AT. Kamu nak pakai S equals to UT plus half AT squared pun boleh. Okay. Saya nak pakai V. So, V ni mesti dalam unit meter per second. Okay. U pun mesti dalam unit meter per second. Acceleration dia ialah negative 6.5. And then time is the unknown that you have to find. So kamu akan dapat time 22.62 minus 27.78 divide dengan negative 6.5. So dapat 0.794. Unit dia adalah second. Okay. And then question number 4 ada masalah tak? Speedboat. Ada masalah tak? Kamu cuba buat tak? Saya tak create lagi. Ke classroom nanti saya create. Nanti boleh hantar exercise yang saya bagi tu kat situ lah. Dah buat belum? Dah. Ada yang ada masalah tak? Tak ada. Tak ada, alhamdulillah. Okay, so kita proceed chapter 2 eh. Projectile motion. Okay, ni ada yang dah tengok, ada yang tak tengok lagi kuliah. Okay, tak apa, saya explain sikit lah. Okay, so kita sebenarnya boleh bahagikan chapter 2 ni kepada kategori motion dalam X component ataupun Y component. Okay, kita boleh bahagikan motion okay, linear motion sekejap eh. Saya nak ni buka lagi. Saya punya bateri ni panas. Okay. Motion object. Okay. Kita boleh bahagi dia kepada motion yang bergerak pada X component ataupun motion yang bergerak kepada dalam Y component. Okay, motion pada X component ni dia dekat ground lah. Dia dekat ground level. Okay, dia dekat ground level. Dan motion pada Y component ni dia bergerak secara menegak. Okay, X component ni dia bergerak secara mendatar lah.
ke kanan ataupun ke kiri. Y komponen ni dia gerak ke atas ataupun ke bawah. Okey. Okey, ada juga motion yang dia ada dua-dua komponen serentak. Okey. Projectile motion dia ada X komponen ada dan Y komponen pun ada secara serentak. Okey. Alhamdulillah. Excuse me. Okey. Yang X komponen ni dia sama ada objek ni move dengan constant velocity. So acceleration dia 0. Jadi equation dia kita pakai V equals to S over T. Ataupun objek ini bergerak dengan constant acceleration. Acceleration ada nilai, whatever value lah. Okay. So, untuk yang ni, kita kena pakai mana-mana empat formula ni. Empat equation ni. Okay, ada empat equation untuk objek yang bergerak dengan constant acceleration. Okay, so yang ni ni hanya untuk equation V equals to S over T, hanya untuk objek yang bergerak dengan constant V, constant velocity. Faham tak beza velocity dengan acceleration? Faham. Okey. Faham. Okey. Velocity apa maksud constant velocity? Constant velocity ni dia bergerak tak? Bergerak. Bergerak. Constant acceleration? Bergerak. Bergerak. Constant displacement, displacement sama. Bergerak tak? Tak bergerak. Okay. Kalau displacement sama, maksudnya dia tak bergerak. Constant velocity bergerak, constant acceleration pun bergerak. Okey, apa beza dua ni? Okey, constant velocity ni maksudnya velocity dia sama sahaja sepanjang during that interval time lah. Okay. Contohnya dia bergerak dengan 80 km/h. So sama je, 80 km/h je. Okay. Laju seragam. Constant acceleration ni dia tak bergerak dengan laju seragam, tapi dia sama ada dia increase laju ataupun decrease laju dengan rate yang sama. Okey, maksudnya dia increase. Contoh dia increase speed lah. Dia increase halaju dia, dia increase velocity dia daripada 80 to 90 to 100 km/h to 110 km/h. Okey. Secara seragam. Dia memecutlah. Kalau dia kurangkan halaju dia, dia decelerate. Dia decelerate. Dia pun ada, tu pun dalam kategori constant acceleration, tapi yang tu A dia negatif lah. Dia decrease speed, decrease velocity, maksudnya acceleration dia jadi negatif. Okay, mungkin daripada 80 km/h dia perlahankan jadi 70 km/h and then 60 km/h. Okay, dan seterusnya lah dalam dalam kadar yang sama, rate yang sama.
Okay, untuk syllabus kamu setakat constant acceleration je, sampai constant acceleration je. Ada juga acceleration yang tak constant. Okay, tapi untuk sekarang ni kita pakai constant acceleration. Tapi mungkin ada juga soalan yang mana ada dua acceleration. Okay, ada dua acceleration yang tak sama. So, bila ada dua acceleration yang tak sama, kamu kena selesaikan berasingan lah. Maksudnya tak boleh masukkan dalam satu formula. Kena asingkan lah. Okay. Okay. Ingat lah, equation V equals to S over T ni hanya untuk constant velocity. Okay. X component ni dia bergerak secara mendatar. Dekat ground lah. Kereta, dekat highway, riding bicycle, dekat dekat road, okay, apa ni, and then a man running, tu semua kategori X component. Okay, Y component ni dia secara menegak, okay, dia sama ada move upward ataupun downward tanpa melibatkan engine, tanpa melibatkan apa-apa fuel lah. Kalau macam roket, dia bergerak dengan, dia guna fuel kan, roket guna fuel kan, dia nak move upward tu. Ya. Yang tu bukan kategori free fall lah. Yang tu bukan kategori free fall sebab yang tu dia ada acceleration dia sendiri. So maksudnya dia akan pakai yang jenis ni lah. Okay. So Y component ni maksudnya free fall, okay. Okay, dia free fall. Kalau ikutkan dalam apa ni, syllabus dalam curriculum specification, free fall ni dia letak bawah tajuk projectile motion. Tak apa, asalkan kamu faham je dia kategori yang mana, and then kamu boleh pakai formula yang betul, okay. Okay, free fall. Untuk free fall, dia ada acceleration. Dia pun bergerak dengan constant acceleration juga sebenarnya. Tapi acceleration dia, kita dah tahu dah. Acceleration dia adalah sama dengan acceleration due to gravity, which is negative 9.81 meter per second squared. Kalau yang kategori X component ni, acceleration dia boleh jadi apa-apa nilai lah. Okay, tak semestinya 9.81. Okay, bukan 9.81 lah. Okay, ikut objek tersebut. Kalau free fall, acceleration dia memang tetap negative 9.81. Okay. Okay, so kalau kita pakai formula yang khas untuk free fall ni, A ni kita gantikan dengan G. Jadi kita letak negative siap-siap. So kita akan dapat U minus GT, and then S equals to half U plus V times T, and then V squared equals to U squared minus 2GS, and then S equals to UT minus half GT squared. Okay, maksudnya kalau pakai equation yang ni, yang 4 ni, so untuk yang ni G kat sini kamu terus letak 9.81 meter per second squared. Sebab jangan letak lagi negatif dah. Sebab apa? Sebab ni dah ada dah negatif ni. Kita dah letak dah negatif siap-siap ke depan ni. Kalau tak, kamu letak lagi jadi redundant lah. Okay? Redundant. Redundant eh? Okay. Kalau kamu nak pakai formula sebelah ni untuk free fall pun boleh. Untuk kalau kamu pakai formula ni, untuk formula ni, kamu akan, kamu kena ganti A tu dengan negatif 9.81. Okay, kalau pakai formula ni. Okay, kalau saya untuk free fall, saya prefer pakai yang ni terus lah. Okay, pakai yang 4 ni. Lepas tu, G tu saya tak letak dah lah negatif, sebab dah letak dah negatif siap-siap kat depan tu. Okay, kalau kamu nak pakai yang ni pun boleh. Tapi untuk free fall, gantikan A dengan negatif 9.81. Okay, dalam video kuliah tu saya tunjukkan kenapa G kita pakai negatif 9.81. Okay, nanti tengoklah video kuliah tu. Kalau masa SPM dulu untuk free fall,
Okay, under subtopik free fall ni, linear motion kan, masa SPM dulu, konsep yang kamu guna bila objek ni naik ke atas, G kamu guna negatif. Bila turun bawah, G kamu pakai positif, betul tak? Ya. Betul. Kamu pakai masa SPM lah. Maksudnya naik atas dia tawar, dia lawan graviti, G tu negatif. Turun bawah, G tu positif sebab ikut graviti. Okey, tak boleh guna dah ha, konsep tu tak boleh guna dah. Okey, sekarang ni sama ada objek tu turun ke bawah ke naik ke atas ke, kita perlu tetap gunakan G adalah negatif 9.81 sebab nilai G tu adalah negatif 9.81. Okey, dalam video kuliah tu saya dah tunjukkan proof lah kenapa G tu sentiasa negatif 9.81 walaupun dia naik atas, objek ni tu naik naik ke atas ataupun turun ke bawah. Okey, yang kamu kena consider positif ataupun negatif ni untuk U, V dan S. Tiga-tiga ni adalah vektor kuantiti yang mana kamu kena alert lah. Positif dengan negative sign. Okay, positif bila objek ni move upward. So dekat U ada tanda positif, dekat V pun ada tanda positif, dekat S pun positif. Okay, dan di U, V dan S ni akan jadi negatif bila objek ni move downward. Okay, ni kategori free fall lah. Kalau kategori dekat X component, dekat linear motion tu, objek yang secara mendata ni positif bila dia move to the right, negatif bila dia move to the left ataupun disebut move opposite direction. Okay? Okay. Okay tak setakat ni? Okay. Okay, ada. And then projectile motion ni dia ada dua-dua komponen X dan Y serentak. Okay, jap mungkin saya boleh tunjuk simulation sikit kat kamu untuk projectile motion. Okay, okay. So ni ada simulation. Okay, saya ambil football. Okay. Kau apa ni? Okay, okay. Alright. Okay, initial speed kita ambil tinggi sikit. 30. Ni angle. Contoh projectile motion. Nampak tak saya share? Nampak. Okay, dia tukar sikit sudut. Sekejap Okay, so ni objek yang bergerak dengan projectile motion lah. Okay, objek yang bergerak dengan projectile motion. Tanpa air resistant, yang mana gravity dia 9.81. Okay, so saya shoot ni. Okay, so
lagi kita letak dia punya X component dan Y component. Katanya ada kat sini, mana? Okay, saya tukar ambil cannonball. Okay, so kita clear semua ni. Saya ambil cannonball. Ha, nampak tak? Ni contoh projectile motion. Okay. Sepatutnya ada ni. Dia punya X component dan Y component. Alhamdulillah. Excuse me. Okay, nampak tak? Ni projectile motion. Ni contoh projectile motion. Pernah main bola sepak tak? Pernah tak main bola sepak? Pernah. Okay. Kalau kamu pernah main bola sepak, okay, kamu cuba imagine balik kamu masa kamu main bola sepak tu. Main futsal tu. Okay. Ni ball. Kan? So, ni kamulah. Girls je kan yang cakap tadi. Main bola sepak. Mungkin boys main netball. Okay, so kamu kick the ball kan? Tak, kamu kick the ball. So ball ni akan dia tilted macam ni lah, betul? Betul tak? Betul. Okay, dia naik tilted macam tu. And then dia akan naik sampai maximum height. And then kalau tak ada siapa yang catch, dia akan jatuh bawah lah. Kan? Ya. So yang ni bola ni satu contoh projectile motion. Dia ada dua-dua komponen, X and Y. Okay. Sebab dia tilted ni. Ni initial velocity dia U kat sini. So U ni tilted. Bila tilted, dia ada both komponen X and komponen Y. Okay, ni sudut theta ni adalah antara U dengan X axis ataupun horizontal lah. Okay. Macam tu. Okay. So, ada empat kategori lah. Empat case untuk projectile motion. Sama ada dia daripada ground. Macam football tadi. Daripada ground. And then jatuh balik ke ground. Okay. And then boleh tengok balik apa ni, nanti tengok balik video kuliah tu. And then yang kedua tapi susunan tak samalah. Yang kedua case dia mungkin daripada any building ataupun daripada table. Maksudnya tak semestinya building, tak maksudnya table lah. Maksudnya objek ni daripada particular height, daripada ketinggian yang tertentu. Okay, daripada ketinggian yang tertentu kita shoot macam ni juga. Contoh arrow. Kita dekat apa ni, dekat dekat tebing ke kan, kita nak shoot bird. Okay. So arrow ni akan naik sampai maximum height. And then kalau tak kena apa-apa, dia akan jatuh ke bawah balik. Betul? Ya. Betul. Ni kes yang kedua. Kes yang ketiga daripada table ataupun building. So objek ni asalnya dia rolling on this table. Table kan pada horizontal kan? Table kan horizontal. Masa dia kat sini ni, U dia ni secara horizontal. Initial dia pada horizontal. Tapi final dia dan masa motion ke bawah ni, dia ada both horizontal dan vertical. Okay, ni case yang ketiga. And then case yang keempat, ni ni detail dia dalam video kuliah.
Kes yang keempat daripada building, okey, ataupun table. Tapi objek ni dia shoot macam ni. So kalau shoot macam ni, tilted, you tilted ni, so dia ada dua-dua komponen lah, komponen X dan komponen Y. Ni theta, jadi komponen Y dia negatif lah nanti. Okay, komponen Y dia akan jadi negatif sebab UY ni direction dia downward. Okay, detail dia dalam video kuliah, kamu kena tengok lah nanti. So untuk projectile motion, untuk Y komponen dia ni, dia under acceleration due to gravity. Dia macam free fall. Okay, sebab dia, untuk Y komponen dia ada pengaruh acceleration due to gravity. Ha, jadi dia sama macam free fall. Okay, jadi equation dia sama macam free fall. Ni free fall kan? Tapi kita letakkan Y dekat U, V dan S. Py equals to Uy minus Gt. Yang ni pula Sy equals to half Uy plus Vy times T. Yang ni pula Vy squared equals to Uy squared minus 2G Sy. And then yang ni Sy equals to Uyt minus half Gt squared. Okay, tu untuk X komponen. Dan X komponen, tu untuk Y komponen. Okay, dan X komponen dia, X komponen dia tak ada acceleration. Okay, dia tak ada acceleration sebab dia bukan di bawah pengaruh acceleration dia to gravity. Mendatar, tak ada gravity lah. Gravity ni secara menegak. Okay, jadi untuk X komponen dia, acceleration dia zero. Bila acceleration zero, dia bergerak dengan constant speed. Okay, constant speed. Jadi daripada V equals to S over T, yang mana V ni adalah untuk komponen X. Okay, dan S ni pula adalah horizontal displacement. Okay, ataupun kita sebut horizontal range. So kita berjadikan horizontal range ataupun horizontal displacement ni sebagai subjek, yang mana bila S komponen ni dia tetap UX sama dengan VX. So SX equals to UX times T. So ni je lah equation untuk X komponen. Okay, okay, so ini overview sikit lah untuk projectile motion. Okay, mungkin kita boleh terus buat soalan. Tapi nanti kamu kena tengok juga tau video kuliah tu. Dia detail kat situ. Boleh ke? Boleh, Nada. Boleh, Nada. Okay, kita buat exercise 3 number 1. Okay, exercise 3 number 1. Okay, bila dapat soalan, kamu kena imagine. Lepas tu, kamu kena sketch sikit supaya kamu nampak lah dia ni kategori yang mana. Okay, supaya kamu boleh pilih formula yang sesuai dan konsep yang betul. Okay, tengok question number 1. Object is released from rest at height 20 meter from a building. Determine the time and velocity when it reached the ground. Okay, dikata daripada building. Ni building. And then ini object. Dia release from rest. Bila release, okay, kamu try duduk dekat apa ni, dekat duduk dekat mana eh? Takpelah, kamu berdiri je pun boleh lah kan. Kamu berdiri, kamu pegang buku, pegang eraser ke. Okay, pegang eraser, and then kamu release, kamu drop the eraser. Eraser tu naik atas ke, turun bawah ke, jatuh sengit ke, macam mana? Jatuh ke bawah. Jatuh ke bawah kan, straight. Okay, jatuh ke bawah straight.
Jadi ya ni lah. Untung. Eh. Jadi ya ni kategori freefall ni. Eh, freefall. Okay. So, maklumat yang dia bagi, release from rest daripada atas ni, so initial velocity dia adalah 0. And then, height of the building adalah 20 meter. Determine the time, ada dua benda dia nak cari. Determine the time and velocity. T dengan V adalah unknown yang kamu kena cari when it reach the ground. Okay, reach the ground kat sini lah. Masa kat sini ni. Okay. Okay, masa dia reach the ground. Sebenarnya soalan ni masa before it reach the ground. Before it reach the ground. Okay. So, yang dia nak cari V kat sini berapa? Bukan 0 eh. Kalau kamu kata velocity masa dia reach the ground tu adalah 0. Maksudnya. Kamu masukkan objek ni dia terapung lah, dia terapung dekat atas ground tu sebab dia berhenti. So tak betul lah. Sebenarnya velocity dia masa dia reach the ground tu, before it reach the ground tu, sebenarnya masa tu paling laju. Okay, velocity masa tu maksimum paling laju. Sebab bila turun ke bawah, kan ada faktor acceleration due to gravity. Velocity ni bertambah. Dia makin laju. Bila turun ke bawah, objek makin laju. Jadi dia paling maksimum masa sebaik sebelum dia cecah lantai tu. Lepas dia cecah lantai tu, barulah mungkin dia stop. Ataupun mungkin dia akan rebound. Okay? Okay tak? Dia faham tak konsep ni? Boleh. Boleh. Okay. So, kita nak cari V kat situ lah. Okay, V sebelum dia cecah lantai. Okay. So, kamu ada U. And then, H ni dia punya displacement lah. U dia 0. V unknown. S dia berapa? Negatif 20. Yes, very good. Negatif 20 meter. Negatif because dia tengah move downward. Okay, ingat tak saya kata untuk selesaikan soalan free fall, projectile motion, apa-apa ni yang kamu kena consider positif negatif ni adalah untuk nilai U, nilai V dan nilai S. Okay. Okay. So, kita boleh pakai nak cari T kan? Okay, kita nak cari mana dulu? Okay, T unknown. T pun unknown. Hilang. Besarkan. Okay, T pun unknown. Whiteboard ni kadang-kadang senang handle, tapi dia suka ni. Dia suka terdelik. Okay. T pun adalah unknown. Okay. So, saya nak cari T dulu. Kita nak cari T dulu. So, kita boleh pakai V equals to. Sekejap eh. Sekejap, saya nak besarkan ni. Okay. V equals to U minus GT.
Tapi Vianon. Okey, tak nak pakai yang ni. Boleh pakai apa? S sama UT T minus half GT squared. S dia negative 20, U dia 0, G dia 9.81. T dia adalah unknown. So dapat berapa T? Dua point kosong dua saat. Okay, 2.02 second. Okay, kalau kamu tak letak negatif tadi dekat S, kamu akan dapat time dia negatif. Time mana ada negatif? Okay. So kalau kamu dapat macam tu, kamu terbuat macam tu, kamu tak boleh main ubah je sign convention dekat bahagian ni, tak boleh. Okay. Apa yang perlu kamu buat ialah kamu kena check balik dekat atas ni kat mana salah. Okay, sebab dalam fizik dia akan mark substitute. Substitute betul baru dapat markah ni. Ni markah substitute kat sini, markah konsep ataupun gantian. S kamu ganti negatif 20 dapat markah. Okay, yang ni jawapan akhir dengan unit. Okay, jawapan akhir dengan unit. Kadang-kadang dia satu markah je soalan ni. Sebab yang ni dia kena dua-dua ni betul. Sini negatif, sini jawapan akhir dengan unit yang betul, satu markah. Okay, depend lah. Okay, so kita dah siap soalan nak cari T. Betul lah, nak cari T dah. T dah dapat dah. Sekarang kita nak cari V. Velocity when it reach the ground. V. So, kita boleh pakai ni lah. Okay, V equals to... Ni soalan nombor satu lagi eh. Nak cari apa? Nak cari V. Okay, soalan ni yang ni penyelesaian untuk cari T. Yang ni pula penyelesaian untuk cari V. So, kita boleh pakai V equals to U minus GT. V is the unknown. U dia 0. G dia 9.81. T dia kita dapat daripada soalan tadi. 2.02. Jadi, kita dapat V sama dengan berapa? Negative 19.81 meter per second. Okay, ada tanda negatif baru betul. Tak ada tanda negatif salah lah, sebab dia tengah move downward. Negatif ni maksudnya dia tengah move downward. Okay, dia tengah move downward. Okay. Okay, so kita nak proceed soalan yang berikutnya, number 2. Boleh ke ni? Boleh. Okay, number 2. A ball is thrown directly downward with initial speed. Soalan ni similar macam soalan number 1 ni. Saya rasa kamu boleh buat yang ni. Okay, cuma U dia 8 lah. Okay. So, saya nak ambil soalan yang jenis lain. Okay. Tengok number 3. An object is thrown vertically upward. Yang ni paling ke atas. With initial velocity 20 meter per second, determine the maximum height, the time taken to reach maximum height. Okay. Okay, kamu kena imagine. Ni ada objek daripada ground maybe. Dia thrown upward. Run vertically upward. Ni kategori free fall. Okay. And then dia akan naik sampai maximum height. Dan then dia akan jatuh. Okay. Soalan dia, dia nak maximum height ni. Dia nak maximum height ni. Maksudnya dia just consider motion object ni. Daripada bawah. Run vertically upward. Vertically upward sampailah maximum height sahaja.
Okey, konsep yang kamu perlu guna untuk maximum height ni, at maximum height, at dekat maximum height, okey, at maximum height, konsep dia V dia adalah 0. Okey? V dekat situ, hal laju dekat situ adalah 0. Okey? Hal laju dekat situ adalah 0. Okey, kita tengok simulation sikit. Okey, kalau kita buat sudut dia 90 degree. Ha, ni memang vertically upward lah, memang free fall. Initial velocity 20 meter per second. Okay, kita shoot. Okay, dia akan naik sampai maksimum height dan dia jatuh balik. Okay, dia naik sampai maksimum height and then dia akan jatuh ke bawah. Tunggu lah, tak jatuh lagi. Ha, tu dia tengah turun ke bawah. Okay. Ah, ni vektor. Okay. Ah, kat sini vektor punya. Okay, yang tadi tu, yang projectile motion saya tunjuk tu, katakan saya nak tunjuk velocity vector, acceleration vector dengan komponen. Kalau tilted, okay, kita buat slow. 18, ni ada sudut, kata sudut 55. Okay, saya shoot. Nampak tak tu? Dia ada komponen X dan komponen Y. Nampak tak? Nampak. Saya ulang sekali lagi. Komponen X ada, komponen Y pun ada. Kat atas tu komponen Y saja ada. Komponen X saja ada. Ya. Yeah. Dekat maximum height, komponen X saja ada. Komponen Y tak ada, ingat hilang. Komponen Y dia jadi 0. Okey, ha, sampai kat bawah ada balik X dan Y. Okey. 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 So, konsep dia dekat maximum height, velocity 0, dia berhenti seketika, lepas tu baru dia jatuh. Kamu try lah buat eksperimen, baling batu. Tengok batu tu berhenti seketika, dan dia jatuh. Dia berhenti sekejap je. Kadang kita tak perasan pun, sebenarnya dia berhenti sekejap, lepas tu jatuh. Careful, jangan jatuh atas kepala lah. Okay, initial velocity 20 meter per second. Okay, soalan ni nak cari maximum height. Height ni adalah kategori displacement, S. Displacement. Maximum height ni, S lah yang nak cari. Okay, height ni kategori displacement. So, S is the unknown that you have to find. U20 and then V0. So, kita ada S is the unknown. U20 positif lah sebab dia tengah gerak ke atas. Okay, upward. And then V0. So boleh pakai formula mana? V squared equals to U squared minus 2GS. Saya pakai formula yang special untuk free fall, yang guna terus G. Dan negatif dah letak siap-siap kat depan tu. Jadi G ni tak payah letak negatif dah lah. Okay. Jadi saya tunjuk kalau pakai formula yang E tu. Okay, so V dia adalah, V dia adalah 0, U dia 20. G 9.81. S is the unknown. So boleh dapat S. 20 squared
divide dengan in bracket 2 times 9.81. So dapat 20.4 ataupun kalau 2 decimal point 20.39 meter. Okey. Ataupun kamu nak pakai formula untuk linear motion pun boleh. Itu v squared equals to u squared plus 2as. Tapi a dia adalah negative g. Negative 9.81. Sebab ini kita tak negatif siap-siap. So v dia kosong, u dia 20. A dia adalah negative 9.81. Okay. A dia sama dengan G. G dia negatif 9.81. Kalau yang ini, yang bawah tu. Eh, tak padam. Kalau yang bawah tu. Negatif dah letak siap-siap dah kat depan ni. Jangan dua kali letak negatif. Redundant. Okay, salah lah. So, S ni adalah unknown. So, S kamu akan dapat juga 20.39 meter. Okay, dah jawab soalan A. And then, soalan B. The time taken to reach the maximum height. Nak cari apa? Nak cari T. Nak cari S dah dapat. Sekarang nak cari T. Okay, nak cari T. Time taken to reach maximum height. So kamu boleh pilih lah mana-mana formula yang sesuai. Okay. Saya rasa mana-mana formula dah boleh guna dah tu. So saya nak pakai ni. V equals to U minus GT. Dekat maximum height V dia 0. U dia 20 tadi. Okay. G 9.81. T dia adalah unknown. So boleh dapat T. So, T adalah negative 20 divide dengan negative 9.81. So, dapat 2.04 second. Dapat tak? Kelas? Dapat madam. Nombor 4 ni pun soalan nombor 4 ni. Okey, bolehlah kita discuss nombor 4. Okey, if an object is thrown upward with velocity 10 meter per second, what is final velocity when it reach the ground? What is the time of flight? Okay, macam ni. Ni objek dibaling naik atas dengan initial velocity 10 meter per second. So, objek ni akan naik sampai maximum height. And then, dia akan jatuh ke bawah. Ni cari V kat sini. Okay. Dan dia cari time of flight. Ada dua benda lah yang dia cari. Satu, final velocity. Satu lagi, time of flight. Okay. Okay, first nak cari final velocity. Okay. So saya nak guna V squared equals to U squared minus 2GS. Saya nak cari V. U dia adalah 10. G 9.81. S dia sampai sini berapa? Daripada bawah ni turun ke bawah. Daripada bawah naik atas dan sampai ke bawah balik. Berapa total distance? Kosong. Yes. Good.
0. Okay. Sebab masa dia naik atas tu positif, turun ke bawah negatif, jadi saling cancel lah. Sebab dia sampai level yang yang setara. So V dia akan dapat sebab yang ni squared kan, dia akan jadi plus minus tau. Plus minus, nampak tak squared? Kan kita kena square root 10 kuasa 2. Ha, dia akan dapat plus minus 10. Betul tak? Betul. Dia dapat plus minus 10. So itu matematik. Kalau fizik, kamu boleh decide dia positif ke negatif. Kena tengok direction. Direction dia ke tengah ke bawah kan? Sampai dia reach the ground tu, dia tengah move downward. Jadi negatif lah. Negative 10 meter per second. Dia tengah move downward. Kan bila square kat sini, kita nak square root, kat depan ni ada positif negatif. Betul tak dalam matematik? Betul. So dalam fizik seterusnya, kita kena ambil salah satu tu lah. Sign convention tu positif ke negatif. Nak tahu dia positif negatif, kena tengok direction. Direction dia downward, jadi negatif. Kalau direction dia tengah upward, jadi positif. Okay. And then, time of flight. Time of flight, saya nak pakai ni. Saya nak pakai S equals to UT minus half GT squared. Nak pakai V nak pakai V equals to U minus GT pun boleh. Okay, saya pakai yang ni. S ke 0. Time of flight ni. Okay. Time of flight ni maksudnya, daripada dia gerak sini, naik atas ni, sampai turun ke bawah. Time of flight lah. Masa masa dia in air lah, masa di dekat udara, okey. Masa dia naik atas sampai turun ke bawah, okey. So, total displacement dia adalah 0. Betul tak? Betul. U dia 10, T ni nak cari G 9.81. Okey, T adalah unknown. Okey, simplify dapat 4.905 T squared minus 10 T equals to 0. So T 4.905 T minus 10 equals to 0. So T equals to 10 over 4.905. Jadi dapat 2.04 second. Okay. Ada lagi ke ni dalam kelas ni? Ada. Ada madam. Afiq Ikhwan ada ke? Ada, madam. Okay, Farhana? Ada. Alright. Okay, dah siap dah soalan free fall. Alright. Number 4. Okay. Sekejap, nak pilih lagi. Soalan number 5 kamu buat sebagai exercise. Okay. Nak buat exercise 4 pula. Yang ni projectile motion ni. Okay, yang ni kes kalau dalam nota kuliah tu, dia ni kes yang first tu rasanya. First kes. Sekejap, saya tengok balik. Sekejap ni. Yang mana kuliah eh? Banyak. Hmm.
Undo. Hang pula. Ni kes yang itulah kes yang pertama. Ah, yang ni. Horizontal launch theta equals 10 degree. Okay. Kategori yang ni. Yang saya nak besarkan. Ha, yang ni. Okay. Okay. A transport plane travelling. Kamu nampak tak? Ada running time dekat belah kanan tu. Dekat screen tak ada. Tak nampak eh? Tak. Ada warna merah belah kanan. Tak ada. Maksudnya ni tu view saya je lah. Okay. Tak apa. Okay. Number two, a transport plane travelling at a constant velocity of 50 meter per second at an altitude of 300 meter release a parcel when directly above point X on level ground. Calculate. Okay, saya tak suka apa ni plane ni, diagram dia macam ni. Sekejap, saya nak lukis lain. Sekejap padam eh. Saya tak nak yang ni. Saya nak plane ni gerak macam ni. Senang tengok. Okay, lebih senang tengok lah. Okay, ni parcel. Dia bawa parcel. Saya lukis mula. Okay, ni plane. Dia bawa parcel. Ni parcel. Parcel, dia bawa parcel. Okay. Kita cuba fahamkan soalan ni. A transport plane travelling at constant velocity, 50 meter per second. Plane dia bergerak macam ni lah. Dia bergerak secara datar je ni. Okay. Yang mana altitude dia adalah 300 meter. Ketinggian, daripada ketinggian 300 meter. Release a parcel. Okay, parcel ni tadi, dia asalnya ada dekat dalam plane ni. Okay. Asalnya dia ada dekat dalam plane. And then, so maksudnya parcel ni pun dia bergerak sekali dengan plane dengan halaju yang sama lah, iaitu 50 meter per second. Okay, 50 meter per second. Okay, parcel pun bergerak lah sebab plane bergerak kan, dia dalam plane. Okay, and then dia release parcel ni. Okay, transport plane ni release parcel. So parcel ni akan jatuh. Okay, dia akan jatuh dengan projectile motion. Itu macam ni. Okay. Ni V. Ada digital ni. So, dia ada komponen X dan komponen Y. Okay. Boleh faham tak setakat ni? Kena imagine, kena faham dulu. Boleh. Soalan dia, dia nak cari time of flight. Okay, sekarang ni kamu ada maklumat SY. SY dia berapa? SY dia berapa? Plane ni jatuh daripada ketinggian 300 meter. SY dia berapa? Negatif 300 meter. Yes, very good. Negatif 300 meter.
Kamu, kamu ada maklumat SY, lepas tu ada, kamu ada maklumat U. U ni adalah UX. UX dia adalah 50 meter per second. Dan UY berapa? Kes macam ni. 0. 0. Very good. Okay. And then nak cari time of flight. So, kamu ada maklumat SY, UX dan UY. Kalau kamu nak guna formula daripada X component, satu je formula dia, iaitu SX equals to UX times T. UX ada, T nak cari, SX tak ada. Jadi dua, ada dua unknown. Tak bolehlah pakai formula tu. Jadi kita kena pakai formula daripada Y component. Okay, formula daripada Y component, mungkin kita boleh try guna yang ni. Formula daripada Y component ada 4. Okay, boleh gunalah mana-mana yang sesuai, yang ada satu unknown yang kita nak carilah. Okay, kita try guna yang ni, boleh tak? SY dia negative 300. UY berapa? UY 0. G 9.81. T nak cari. Ha. So, boleh pakailah formula ni untuk cari time of flight. Okay, time taken. Okay. So, dapat berapa T? Seven point eight two second. Okay, sudah siap A. And then question B, the velocity of impact of the parcel. Velocity V, dia nak cari V tau. Velocity kat sini V. Dia nak cari V ni. V ni kamu akan dapat, kamu boleh cari kalau kamu tahu Vx dan tahu Vy, yang mana V, velocity tu adalah sama dengan square root Vx squared plus Vy squared. Okay? Dia bukan tanya Vx, dia bukan tanya Vy. Sebaliknya, dia tanya velocity. Maksudnya, dia tanya magnitude dan direction sekali lah. Sebab velocity ni adalah vector quantity. Bila vector quantity, kamu... Sekarang 9.45. Kamu kena cari magnitude dan direction. Magnitude dan direction. Magnitude dan direction. Okay. Okay. So, Vx kita tahu tak? Tahu. Berapa? 50. Yes. Vx adalah 50. Sebab Vx ni sama dengan Ux. Ux 50. Ux adalah sama dengan U. Untuk kes yang ni lah. Dia ikut kes. Okay, Vy, Vy kita tak tahu tapi kita boleh cari. Okay, kita boleh cari. Sekarang nak cari Vy. Vy kita boleh cari, sekejap mana ni. Sekejap saya nak ubah ke sana tapi. Okay, kita nak, dia dah lari dah. Dia punya apa ni? Lukisan dia. Sekejap okay. Kita nak cari Vy. Subhanallah. Sekejap okay. Kita nak cari Vy. So kita boleh pilih mana-mana formula yang sesuai lah. Saya nak pakai ni. Vy equals to Uy minus Gt. So, Uy 0, G 9.81. T dia dah kira tadi dapat 7.82. Jadi, Vy dia dapat? 76.71. Negatif. Negatif 76.71. Okay.
Ada tanda negatif lah. Sebab apa? Sebab nampak tak ni? Ni. Downward ni. Ni. Downward. Okay. So, kita dah boleh cari magnitude V. Sama dengan Vx. Vx dia 50. Okay. Vx dia sama dengan Ux. Ux dia sama dengan U. Dalam kes yang ni lah. Sebab dia initial dia bergerak secara horizontal. Okay. Vy dia adalah negatif 76.71. Okay. Jadi dapat berapa? Velocity dia. 91.57 meter per second. Okay. Kemudian kena cari direction. Kena cari direction. Direction kena cari eh. Walaupun dia tak kata dia nak magnitude dan direction. Dia tak sebut pun kan? Dia nak magnitude dan direction. Tapi kena cari direction ni. Sebab apa? Sebab soalan dia nak velocity. Dia sebut dia nak velocity. Velocity ni adalah vector quantity. Jadi kamu kena understood dah. Velocity ni dia vector quantity. Bila vector quantity, dia mesti ada dua-dua. Magnitude ada, direction pun ada. Okay. So, yang ni lebih senang kamu modulus lah. Lebih senang modulus. Okay, Vy dia 76.71. Vx dia 50. Modulus. Modulus kan. Okay. Dapat apa sudut? 56.90 degree. Okay. 59.9. Sorry. 50 apa? 59.6. Ya, 56.9 degree. Okay. And then kamu kena bagi location dia dekat mana. Okay. Macam ni kita nak tahu location. Okay. Kita sketch X axis dan Y axis. Ni X axis, ni Y axis. Okay. So, komponen X positif. So, dia ada kat bahagian ni. Komponen Y dia negatif. So, dia ada kat sini. Jadi, V dia ada kat sini lah. Vektor dia ada kat sini. Okay, dekat bahagian ni. So, reference dia selalu adalah X axis. So, dia adalah 56.9 degree. Below positif x-axis. Okay, kelas? Okay. Nah, below negatif x-axis lah. Below positif x-axis. Ni below dia sebut negatif kan? Sebenarnya positif. Okay. Alright. Sekarang nak cari distance from X to the point of impact. Ni point X sebenarnya dekat sini lah. Ni point X. Point X dekat sini. Okay. Sampai sini. So, yang dia nak cari ni sebenarnya adalah horizontal range. Okay, soalan C sebenarnya nak cari horizontal range. Horizontal range. Okay, soalan C. Ganti-ganti. T tadi dapat apa? 7.82 kan? Jadi dapatlah 391 meter. Okey. Okey, kita isi ni sekejap. Boleh tak? UY 0, VY tadi kira dapat apa? 76.71.
AX kosong, AY negatif 9.81. SL tadi dapat 50. Sekejap. 50 dah nak 7.82. Sekejap, dapat 391 meter kan? Ya. Ni jawapan ni salah ni. Ni patutnya 391 meter. Okey, ni sebenarnya 391 meter. Okey, SY dia dapat apa tadi? Negatif 300 meter. Time 7.82 second. Okey, so soalan berikutnya kamu sambung buat. Okey. Kamu buat sebagai latihan. Nanti kita discuss next class lah. Ataupun nanti saya bagi dalam video yang saya nak latih kelas tu ke? Okey. Okey, thank you class. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam.